Hasil daripada sedekah tu kita dapat pahala. Pahala ni lah 1001 guna di akhirat tu. Ada pahala untuk makan minum kita di akhirat tu. Ada pahala yang boleh menyekat daripada seksa Allah, daripada suyang yang melekat, daripada macam-macam perkara. Jadi Nabi kata, supaya sendi tulam dapat musdekah belakang 36 kali, musmayang duha ya, 2 rakaat. Ila musmayang duha 2 rakaat cukup untuk ganti kau sedekah segena-gena sendi. Jadi kita kampung mudah nak, kita buat kerja berapa, kedai kau, masuklah kebun kau, pergi pejabat kau, duduk kedai kopi kau, buka kedai kain kau. Dapat kau nak semayan, berkat apa susahnya. Tak payah pergi balesa. Tak payah pergi surat. Kita jual kain, kita jual kopi. Dan semayan situ lah. Kita ni cermak doa lalu. Orang Melayu nak semayan, dia pergi balesa. Cermak doa lalu. Kalau dia tak semayan, tak semayan. Dia semayan cermak doa. Dia tak ada lah apa-apa buat khabar tempat dia jual. Apa-apa, apa betul sujud je. Itu pun tak mesti kalau tempat sujud tu suci, tidak lagi tidak berapa semayan, gitu je. Tapi budaya tu tak ada lagi pak kita ni. Tok lebah, tok guru, tok ustaz, tok berapa pun tak semayan, pak gitu. Malu kau orang lah berapa. Kau nak semayan, pergi balas tinggal kedai. Yang nak boleh tinggal kedai ni, air apa kan dok saja. Pada payah berapa dengan nak semayan. Asal ke tempat tu tidak najis, cukup lah. Kuih-kuih sikit takut masuk di bulan mulut, masuk di bulan hidung, cukup ada apa.